Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'ufiruhu Wa na'udhu billahi min syururi anfusina Wa min sayyati a'malina man yahdihillahu falamudillala umaydul filah hadi ala wa nasyhadu alla ilaha illa allah wa nasyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du alhamdulillah syukur kepada Allah kerana dan kasih sayang Allah yang terus-menerus dalam hidup memberi kita semua nikmat tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan bila Allah sayang kita, dia beri kita kekuatan untuk sentiasa memuji dia, mengagungkan dia, membesarkan dia. Bila kenapa Allah beri rezeki pada satu orang, rezeki yang tak sangka-sangka. Rezeki tak sangka-sangka. Dia kata, bila Allah beri rezeki yang tak sangka-sangka kepada kita, bila Allah beri rezeki yang tak sangka-sangka, kita pun terkejut tengok Allah beri nikmat yang tak sangka-sangka dan -sangka. Allah beri duit tak sangka-sangka Allah beri projek tak sangka-sangka Allah beri ha uh, rezeki untuk orang yang bujang Allah beri rezeki berkahwin tak sangka-sangka Allah boleh beri yang di tengah kekusutan tengah berserabut Allah beri jalan keluar bagi bagi keserabutan ada keserabutan ke keserabutan kita jadi Allah berkuasa untuk buat apa saja untuk tu kita dalam hidup bukan fikir untuk dan kita selalu fikir cuma yang zahir dan orang yang cuma melihat kepada usaha zahir dia dan orang macam ni dia jadi lemah jadi dia jadi tak kuat dia cuma nampak usaha dia saja tapi orang beriman dia berusaha sungguh-sungguh. Tapi hati mereka sentiasa melihat kuasa gaib Allah Subhanahu SWT. Ha, tu kita orang beriman. tuan tuan jangan jadi orang yang yang kata beriman. Tapi kita cuma percaya apa yang kita nampak. Cuma percaya apa yang kita dengar. Jadi kita belajar percaya kepada nizam raib Allah Pertolongan Nizam raib Allah Pertolongan raib daripada Allah ha, Bukan maksud saya Mengajar kita malas Tak berusaha Tak payah buat apa-apa Bukan Tapi Mengajar kita Berusaha sungguh-sungguh Kerana perintah Allah Untuk Allah sayang Tapi ha, Tapi kita tidak melihat ha, Cuma usaha kita Kita melihat perkara yang raib Yang Allah sediakan jadi tuan-tuan perempuan sekalian Allah boleh beri rezeki tak sangka-sangka Ramai orang kalau kita tanya Dia selalu orang tanya kakak apa rahsia berjaya dalam hidup Apa rahsia cantik Kakak tu pun mula perasan saya cantik sebab begini, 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 begini Manusia bila dia tanya je dia mula datang perasan Orang kata kadang, -kadang orang tu jack je lebih sahaja je nak jack dia And, Orang tanya abang macam mana boleh berniaga rezeki mu curah-curah Dia pun mula perasan saya punya angka rezeki mencucur curah sebenarnya. Dia punya sebenarnya tu, dia mula datang macam-macam. Dia cuma nampak diri dia. Ramai juga orang bila ha, pelajar, macam mana boleh cemerlang? Ha, dia pun kata, tak ada jalan lain. Ha, melainkan ha, usaha sungguh-sungguh habis-habisan. Tapi hakikat kehidupan ni, kalau kita nak berfikir sedikit, ha, kita nampak sebenarnya banyak perkara yang dalam hidup kita datang. Bukan perkara yang kita rancangkan pun. Kita rancang yang lain Dan perancangan kita Usaha kita untuk buat baik itu Allah beri pahala Tapi bukan perancangan tu. Ha, tapi Allah beri rezeki jalan yang lain Kita bercinta dengan orang lain Allah beri kahwin dengan orang lain ha, Dan kita bahagia ha, Allah Kita berusaha nak dulu belajar Nak belajar ni Tiba-tiba dapat belajar yang lain <coughs> Dulu belajar yang lain Tapi kerja yang lain dan ha, bila bekerja pula peniaga-peniaga yang lain tak untung tiba jalan lain pula Allah beri tak lalai-lalai eh ni jadi perniagaan dia sebab tu kita kena belajar melihat perkara yang gaib yang Allah tentukan sebab tu kita sel selalu dalam hidup siapa orang yang Allah janji rezeki yang tak disangka-sangka siapa dia orang yang Allah beri rezeki yang tak disangka-sangka rezeki tak sangka-sangka kalau Allah nak beri tak ada siapa yang boleh tahan dia tahan tak ada siapa yang boleh beri jadi sebab tu ada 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 seorang ada seorang seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia Abdullah bin Auf radhiyallahu anhu Abdullah bin Auf Abdullah bin Auf ni satu hari dia masuk Islam. Bila dia masuk Islam, dia telah ditangkap oleh tuan dia dan dia telah telah di telah di Ha, telah dipukul oleh tuan dia, dibelasah, dipukul oleh tuan dia. Teruk kena belasah, bukan sikit-sikit ni belasah. Ha dia kena belasah dengan tuan dia. Dan bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tengok dia kena pukul, kena belasah, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajak dia. Dia kata, "Hai hey Abdullah Ibnu Auf, kamu nak tak kalau aku tunjuk pada kamu?" kalau baca lah ayat ni Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar dibaca ayat ni Quran ni satu untuk dibaca membacanya pun memberi kesan bagaimana pula kalau kita memahami makna dia bagaimana pula kalau kita mengambil itibar kita amalkanlah hidup kita Maka dia baca Al-Quran lah Kau ajak akum rasulum min anfusikum azizun alaihi anitum Harisun alaikum bil mu'minin ra'ufur rahim Fa in tawallaw fa hasbi allahu la ilaha illahu Alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim Ulang-ulang kali dia baca lah Kau akum rasulum min anfusikum azizun alaihi ma harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim فإن تولوا فكل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وَلَوْلَاكَ لان كالي جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم فإن تولوا فكل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت tuh wa rabbul arshil azim surah taubah ayat 128 dan 129 dia ulang-ulang kali baca ayat ni laqad aku mursulum ulang-ulang kali baca jadi surah taubah ayat 128 dan 129 maksudnya Allah telah hantar rasul di kalangan kamu yang sangat ambil berat hal kamu dia merasai apa yang kita rasai dia sayang pada kita semua dan dia benar-benar inginkan kebaikan. Dia tamakkan kebaikan untuk kita semua. Dia tamakkan kebaikan buat kita semua. Jadi ulang-ulang kali dibacalah baca ja min aufuzikum. Rasa bahagia Allah hantar rasul di kalangan kita sendiri. Rasul yang paling mulia antara Adam sampai kiamat, beliau orang paling mulia. Dengan mengingati Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyebut nama Nabi, Allah beri keberkatan dalam hidup kita kita mengenal nabi, begini kan pula kita mengenal kehidupan nabi. Dan kita menyayangi Nabi sallallahu alaihi wasallam, memahami kehidupan nabi, melihat kehidupan nabi, membuat kita cuma mengenal Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyebut kehidupan nabi, berbual tentang kehidupan nabi, mendalami, menitikkan air mata, menangis mengenang pengorbanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan susah payah Nabi sallallahu alaihi wasallam, perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma mengenang Nabi, memahami kehidupan beliau. Faham macam mana siang Nabi SAW berdakwah, malam Nabi SAW menangis untuk manusia yang lain. Cuma dengan mengenal Nabi, mengenal Nabi je, seseorang yang paling kasar boleh jadi satu orang yang sangat lemah lembut. Satu orang yang suka maki hamun akan hilang perasaan nak maki hamun orang lain. Cuma dengan mengenang Nabi, banyak orang yang sangat teruk hidup dia... Cuma kenal Nabi SAW, sifat, kehidupan, perkataan, percakapan, dia boleh berubah. Cuma mengenal Nabi SAW. Sebab itu sahabat-sahabat Nabi, banyak ada orang-orang badui, orang-orang kampung-kampung, orang ulu-ulu, kampung -kampung, -ulu, ada sahabat-sahabat yang hamba-hamsi, hamba-hamba golongan yang rendah-rendah. Tapi mereka bersahabat dengan Nabi SAW, mereka berkawan rapat dengan Nabi, jadi sahabat Nabi, mereka menjadi manusia yang paling mulia. Sebab tu Abdullah bin Auf ulang, ulang kali bacalah qaja hmm. Ka, akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun sun alaikum bil mukminin ar-raufur rahim fa inta fa fakul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mengenangkan pengorbanan Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah hantar nabi dengan kamu yang sangat ambil berat hal kita semua merasa apa yang kita rasai tamakkan kebaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam nak lihat setiap orang dalam dunia bahagia Nabi sallallahu alaihi wasallam nak lihat setiap manusia dalam dunia ni masuk syurga Nabi tak nak mana-mana kita susah sedih kalau tuan puan tengah sedih sekarang saya beritahu tuan puan Nabi tak nak kita semua sedih dia tak nak kita susah dan lebih lebih tinggi. Nabi tak nak kita semua masuk neraka. Nabi tak nak kita masuk neraka. Nabi tak nak mana-mana mak ayah kita susah. Nabi tak nak tengok isteri anak-anak kita susah, sakit. Dia azab masuk neraka. Jadi Abdullah ibn Auf r.a. ulang kali baca ayat ni. Dan dia penuh keyakinan pada Allah. Ayat ni mengajar kita mengingat pengorbanan Nabi SAW. Dan di hujung dia kata apa? Walau apa pun datanglah hidup Nabi. Walau apa pun kesakitan, ujian, musibah. Macam-macam tumahan orang, kejian, fitnah apa saja. Dia kata hasbi Allah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu huwa rabbul arsyil Cukuplah Allah untuk aku. Ha, cukup Allah untuk aku. Kita dalam hidup kena belajar. Kita baik ke, kita jahat ke, kita mulia ke, kita hina ke, kita sedang dipuji, diagung-agungkan atau kita sedang dipijak, dihina-hina oleh manusia. Dan kita sedang mendapat apa yang kita inginkan Atau kita tak rasa macam rasa kita Macam semua apa yang kita berhajat Kita nak dalam hidup kita tak dapat Walau apa pun dalam hati kita Walaupun kita baru mendapat nikmat Atau kehilangan nikmat Han, baru diberi kurnia atau baru ditarik kurnia daripada Allah. Han, baru diberi kesihatan sembuh atau baru diberi sakit yang berat apa saja menimpa kita kita kata hasbi Allah la ilaha illahu cukup Allah untuk aku perkataan ni nampak rendah biasa cuma kita macam perkataan lain juga kita ucapkan perasaan kita tapi dia sangat berharga dan bererti di sisi pandangan Allah SWT, sebab inilah perkataan manusia yang paling dikasihi oleh Allah, yakni Nabi SAW. Hasbi Allah. La ilaha illahu. Cukup Allah untuk aku. Tiada Tuhan melainkan Dia. Tiada yang berkuasa melainkan Dia. Tiada yang boleh buat apa pun melainkan Dia. Tak ada siapa yang boleh buat apa melainkan Allah. Tiada siapa yang boleh hina siapa melainkan Allah. Tak ada siapa yang boleh muliakan siapa-siapa melainkan Allah. Tak ada siapa yang boleh naikkan siapa-siapa melainkan Allah. Tak ada siapa boleh jatuhkan siapa melainkan Allah. Tak ada siapa yang boleh tak ada siapa yang boleh, hmm, tak, tak ada siapa yang boleh buat apa-apa pada siapa-siapa melainkan kehendak Allah. Cuma yang Allah hendaki Apa yang Allah mahu Allah inginkan Itu saja yang terjadi Selain daripada apa yang Allah nak Tak boleh terjadi Apa pun dalam dunia ni Dalam ilmu pengetahuan Allah Jadi kita dalam hidup Untuk tu kita kena balik pada Allah Nabi kata Hasbi Allah Hasbi Allah Cukup Allah untuk aku tak perlu yang lain Kalau kita tak ada apa pun dalam dunia Tak ada duit Tak ada harta Tak ada rumah Tak ada keluarga Tak ada apa-apa ni'mat pun Hasbi Allah Cukup Allah untuk aku Cukup Allah untuk aku. La ilaha illahu alaihi tawakkal tu rabbul Kita makhluk yang tak ada apa-apa pun selalu perasan. Dan nah, selalu nak contoh suami isteri kan. Kita nak kita nak kalau boleh pasangan kita kata saya lah satu-satunya pasangan yang abang sayangi. Dan kita tak ada apa-apa bukan siapa-siapa pun kita begitu perasan lagi nak kita seorang jadi sayangi oleh pasangan kita. Tapi kita semua tak ada apa-apa Allah yang maha tinggi, maha mulia Kalau kita cakap Hasbi Allah La ilaha illa illahu Cukup Allah untuk aku Jadi Abdullah ibn Auf radhiyallahu anhu dua ulang kali baca cukup Allah untuk aku dia ulang la aku. ja'akum min anfusikum azizun 'alaihim ma anitum harisun 'alaikum Bil-mu'minin ra'ufur rahim Fa'in tawallahu fakul hasbi Allah La ilaha illahu alaihi tawakkaltu Wa huwa Rabbul Arshil Azim Dia ulang-ulang sampai Allah buat Tali yang ikat tangan dia itu terputus ha, Tali ikat tangan terputus Dia pun berjalan bila dia berjalan dia dapat selamatkan diri dan nyawa dia dan bila perjalanan binatang-binatang macam-macam binatang, -binatang, macam -macam binatang ternak rezeki dia mencurah-curah melimpah ruah daripada sumber yang tak dia pernah percaya tak pernah disangka-sangka dia tak pernah fikir pun semua tu dia cuma nak selamatkan nyawa dia tapi berkat kesabaran dan ketakwaan dia bila dia pergi bukan saja Allah bagi dia selamat nyawa Allah bagi rezeki yang tak sangka-sangka dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata Rasulullah banyak yang datang dalam sepada saya Ha, maka dia beritahu pada dia ayat Quran yang lain yang turun apa dia wa may yattaqillah yaj'al makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha balighun amrih qad ja'alallahu likulli shay'in qadra bertakwa pada Allah wa may makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib Siapa bertakwa pada Allah, Allah akan beri jalan keluar bagi segala musibah, segala kesakitan, segala kesusahan, segala kesedihan, segala perik keperitan, segala kejian, segala segala fitnah, segala umpatan orang, segala tekanan manusia, segala apa pun ujian dalam hidup kita. Allah kata, Allah akan beri jalan keluar. Kalau Allah kata dia beri jalan keluar, maka dia benar-benar kita akan rasa tenang, bahagia. Tapi kalau Allah tak beri jalan keluar, carilah jalan keluar manapun, kita akan dapat jalan keluar. Sebab tak ada siapa yang boleh keluarkan kita daripada musibah, daripada kehinaan, melainkan Allah SWT Tak ada siapa yang boleh keluarkan diri daripada musibah. Satu orang doktor, dia boleh ubat, beri nasihat, usaha perintah Allah. Tapi dia pun, kalau Allah beri dia sakit, dia pun tak boleh buat apa-apa. Bila Allah kena kiri sakit, tak boleh buat apa-apa. Walaupun pakar paling hebat dalam dunia, bila Allah beri dia apa-apa ujian, dia pun tak boleh buat apa-apa. La hawla wa la quwwata illa billah. Ini hidup orang beriman sebab tu dengan takwa kepada Allah orang beriman ini hidup dan dengan takwa pada Allah membuat orang Islam terus maju ke depan dengan takwa pada Allah membuat kita bertambah rajin berdakwah membangunkan agama dengan takwa membuat kita semakin sayang manusia yang lain dengan takwa membuat kita semakin menyayangi keluarga kita dengan takwa kita semakin memuliakan suami isteri anak-anak kita dengan takwa membuat kita sudi mengalah dalam hidup ni kita tak rasa sedih kalau orang hina keji kita Sebab kita hidup untuk Allah sayang Jadi dia amal baca lah kajak Allah beri rezeki daripada semua yang tak disangka-sangka Jadi tuan-tuan dan -tuan, perempuan sekalian selalu baca ayat ni Dan fahami makna dia Kenangkan makna dia Bayangkan perjuangan Nabi SAW Ingat perjuangan Nabi Walau apa pun yang datang Ujian Dia benar-benar cuma ikhlas Nakkan kebaikan untuk orang lain Untuk Allah sayang dia buat baik pada orang Dia tak harap orang terima kasih pada dia Nabi buat baik pada kita berjuang untuk kita Dia tak nak apa-apa pada kita Dia cuma nak tengok tuan puan semua bahagia Tuan puan tak akan dapat lihat orang manusia yang Contoh yang lebih hebat Cintakan kita dan keluarga kita Lebih daripada manusia ni Inilah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia sangat menyayangi kita semua Sangat menyayangi mak ayah kita Dia menyayangi anak-anak kita Tuan-tuan ha, -tuan dan perempuan sekalian untuk tu baca ayat ni surah taubah 128 dan 129 yang pertama. Baca setiap hari lepas subuh, lepas asar atau lepas solat fardu. Bila-bila amalkan. Pasal banyak mungkin baca. Ada ulama aja baca tujuh kali pagi, tujuh kali petang. Naqaja aku rusulum min anfusikum azizun alaihim. Anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fakul hasbiyallah. La ilaha illallahu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Jadi Allah bantu kita bila kita kan pertama kita ada takwa pada Allah, takwa pada Allah. Kedua kita mengenang perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ingat kehidupan Nabi. Allah beri rezeki tak sangka-sangka dalam hidup kita. Dengan kita mengingat Nabi, pengorbanan Nabi. Dalam hati kita, bila kita berselawat pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita merasa dalam hati, tak ada manusia yang lebih banyak berjasa pada saya, kepada mak ayah saya, kepada keluarga saya, kepada adik-beradik saya, lebih daripada manusia ni, yang ni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak ada manusia yang lebih layak untuk kita sayangi, untuk kita semua rindui, untuk kita semua kasihi, untuk yang kita semua termimpi-mimpi waktu malam sampai buat kita termengigau-ngigau. Tak ada manusia yang lebih layak. Lebih daripada manusia ni, nama beliau ialah Baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tu tu jangan dalam hati kita dia manusia, manusia makan, minum, berkeluarga. Tapi dialah manusia yang Allah beri jaminan pengiktirafan. Manusia yang paling mulia daripada Adam sampai kiamat. Kalau saya cakap saya doktor. Mesti ni saya suruh tuan-puan potong kaki. Tuan-puan pergi lempang muka ustaz ni mana-mandai nak potong kaki orang sebab saya bukan doktor, bukan pakar. bukan bukan kata pakar, doktor pun tidak. Ilmu perubatan pun tak ada. Tuan pun kata ustaz macam-macam tanpa muka dia. Tapi saya nak beritahu tuan puan. Orang yang paling faham seluruh hidup kita. Yang benar-benar menyayangi kita. Yang benar-benar mendoakan kita siang dan malam menangis untuk kita. Yang inilah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Mengenal beliau dan keluarga beliau. Ialah satu perintah Allah kepada kita semua. Dalam hadis Nabi yang sahih, Nabi SAW ajar. Nabi kata, ajarkan anak-anak kamu kenal aku. Ajar anak-anak kamu kenal kepada keluarga aku. Ajarkan anak kamu dengan kenal dengan Al-Quran. Kita kena kenal dengan Nabi SAW. Kenalkan anak-anak kita dengan dengan keluarga Nabi Ahlul Bain. Anak-anak Nabi SAW, keluarga Nabi, para sahabat, orang yang, yang bersama Nabi SAW. Nabi ajar cinta Nabi, cinta keluarga Nabi Dan ketiga Nabi SAW bersabda Ajarkan akamu kamu Al-Quran Jadi bila kita bawa ni Allah beri rezeki tak disangka-sangka Orang yang banyak berselawat pada Nabi SAW Orang yang banyak mengenang kehidupan Nabi Dalam ayat tadi At-Tawbah 128-29 Antara pengajaran di Ella Ulama ceritakan Pertama kita kena mengenang pengorbanan dan perjuangan Nabi SAW Allah sendiri istiraf. Allah kata ni manusia betul-betul. Allah kata kami hantar Rasul di kalangan kamu. Ayat ni memang tentang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasul yang di kalangan kamu. Dia macam kita. Maksud saya beliau ada keinginan. Ada keluarga perlu makan minum maaf perlu ke tandas urusan harian kena tumbuk berdarah Dan kalau pernah cucuk unta jatuh daripada unta beliau pernah pernah kena belasah masa perang Uhud dipijak-pijak sampai muka beliau dipijak-pijak gigi beliau patah muka dikepit dike dengan topi besi masa perang orang semua attack nak serang Nabi SAW nak bunuh Nabi sampai orang ingat Nabi SAW dah wafat ha, ada orang tarik Nabi sorokkan Nabi SAW heboh Nabi SAW wafat sebenarnya belum lagi manusia tetapi beliau mengorbankan segala keinginan dia kehendak beliau mengorbankan segala kesukaan beliau hanya untuk Allah sayang hidup untuk Allah sayang setiap langkah pengundahan nabi untuk Allah sayang dan bawa manusia pada kebaikan ini dalam ayat tadi yang pertama supaya kita kenang Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita kenang Nabi perjuangan Nabi pengorbanan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab tu baca ayat ni ulang-ulang kali baca ayat ni ulang-ulang kali insyaallah Ha, bila orang amalkan ha, banyak bersalawat kepada Nabi SAW Ingat pengorbanan Nabi Atau baca ayat tadi At-Tawbah 128 dan 129 Baca tujuh kali pagi dan petang Ada setengah ulama' kata Allah beri dia tujuh perkara Tujuh perkara Kalau dia dalam kinaan Allah akan keluarkan Daripada kinaan Allah beri mulia Allah maha kuasa Saya sebut Allah beri, boleh beri mulia Pada siapa yang dia nak Pada siapa-siapa saja. Allah beri boleh mulia pada siapa saja. Allah akan keluarkan daripada kehinaan, beri dia kemuliaan. Allah beri kemuliaan. Nabi Yusuf dihina. Orang kerana takwa pada kerana takutkan Allah, takwa pada Allah dimasukkan dalam penjara. Akhirnya Allah keluarkan dia jadi jadi orang besar, orang hebat. Allah Maha Kuasa. Telah melalui bagi-bagi ujian, dibuang oleh adik-beradik, keluarga, dicampak. Hati ditetap pada Allah. Dan ha, kecampak campak lagi dalam penjara. Habis seluruh, kalau kita kenang dah habis seluruh hidup dah. Lebih pada separuh hidup dalam penuh kesusahan, ujian, adik-beradik dengki. Bunuh nak bunuh dia, jadi hamba. Kemudian masuk penjara, jadi hamba susah payah. Masuk penjara pula kemuncak dia. Kan, ha, berkumpul dalam penjara, hit harapan nak keluar. Tiba orang yang ditolong, lupakan dia, tak tolong dia, kawan kawannya patut tolong. Tak kena Allah juga dan salah orang tu juga. Dilupakan Nabi Yusuf AS dalam kisah dia panjang, tapi dalam penjara, tapi akhirnya Allah beri dia kemuliaan. Jadi, Allah boleh keluarkan seseorang daripada kehinaan. Ha, kehinaannya yang di mata manusia atau kehinaannya yang sebenar-benarnya. Apa kehinaannya yang sebenar-benarnya? Kehinaan hidup tanpa mengenal Tuhan hidup dan keadaan lain, lain dalam keadaan lupakan Tuhan lupakan Allah Subhanahu taala jadi Allah keluarkan daripada kehinaan Allah beri kemuliaan yang kedua Allah Subhanahu taala akan keluarkan daripada kemiskinan Allah beri kekayaan Allah beri kekayaan yang ketiga Allah keluarkan daripada kesakitan daripada Allah beri kesembuhan Ha, daripada kesempitan Allah lapangkan ha, daripada rasa ada tujuh perkara. Jadi ulama bincangkan ada tujuh perkara. Jadi baca ni Allah, Allah beri banyak ha, antara tujuh perkara nilah. Ha, baca tujuh kali pagi dan tujuh kali petang atau bila-bila masa sebanyak mungkin. Fahami ayat ni. Tengok ayat ni ayat Quran penuh memberi kesan bukan perkataan kita, perkataan Allah Taala, Perkataan Allah yang maha besar. Pertama ingat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kedua apa dia? Mengajar kita walau apa pun keadaan dalam hidup, cakap cukuplah Allah untuk aku. Cukuplah Allah untuk untuk aku. Hasbi Allah. La ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Satu dalam hadis, Nabi dalam mutakhab hadis. Dia kata baca tujuh kali pagi dan petang. Allah akan hilangkan kita daripada segala kesedihan kesusahan. Atau dalam kata lain kesedihan dan kesusahan takkan datang dalam hidup kita. Baca hasbi Allah. La ilaha illallah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. 7 ke tujuh kali pagi dan petang. Allah akan jaga kita, Allah akan pelihara kita. Daripada apa saja, daripada daripada apa saja. Bila Allah hendaki, bila Allah mahu, bila Allah inginkan, seluruh dunia ini akan bergerak mengikut kehendak dia. Ha, mengikut kehendak Allah. mengikut kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Allah boleh ubah apa saja. Allah boleh ubah apa saja. Untuk tu baca cukup Allah untuk aku. Walaupun pun jadi cukup Allah untuk aku. Cukup Allah untuk aku. Pernah sekali satu alim nama Maulana Umar Palampuri rahmatullahi Dia kata pernah dia pergi pujuk anak, dia pergi dakwah. Masa dia tengah berdakwah sampai satu tempat. Nampak sampai sampai berkumpul ramai orang dengan Maulana Umar ulama besar datang Penuh orang datang kat masjid Dia berdakwah cari orang Kemah-kemah apa Pintu-pintu Kedai-kedai Ramai orang datang Jadi ramai-ramai ditanya Siapa sedia untuk belajar agama Untuk berdakwah Sekian-sekian waktu Tempoh begini-begini Ramai orang angkat tangan Nak bagi Bagi nama untuk Belajar agama Berjuang di jalan Allah Tiba-tiba satu orang Dia kata dia cuma ada masa satu hari je Lebih-lebih tak boleh Jangan lama-lama Sehari je Jadi esok dia pergi rumah orang tu Sampai kat rumah orang tu Ni sifat Sifat yang Allah beri dan walau orang kata ditanya mana satu nama lagi tak ada. Mana orang ni dia tak datang. Pergi cari dia kata Mona rumah pada orang masjid tu tolong cari dia bawa dia datang sini. Han, dia kata kalau orang ni tak payahlah tuan. Kenapa? Dia ni toke kongsi gelap besar jahat kat rumah dia. Han, tempat tinggal dia tu kawasan orang jahat. Orang jual larak, kelab malam, tempat-tempat buka-bukan. Macam-macam lah. Benda tak baik semua dia buat. Jadi kalau saya pergi Sunan Jenggotan, eh, Pak Imam, nanti orang kata kat saya, Ustaz, cari juga benda bukan-bukan. Sekali, dia kata tak payah ajak lah, buat malu je kalau kita pergi rumah dia. Orang tu pandang rendah pada satu orang yang nak bagi masa satu hari. Ha, sangka buruk pada orang tadi. Mana Uma kata, walaupun satu orang jahat, teruk mana pun dia lebih kurang maksudnya, dia sedia untuk satu hari belajar agama. Satu hari dia tu kita hargai. Dia sedia bagi satu jam, dua jam pergi masjid. Kita puji dia. Kita sanjung dia, kita hargai dia. Dia sedia beri masa untuk belajar Quran beberapa minit. Kita hargai masa dia. Berbanyak dia sedia cakap tahniah, syabas abang. Sudi beri masa datang masjid. Cakap tahniah dekat dia. Nampak anak-anak muda datang masjid walaupun baju belum sempurna. Ha, dengan ceramah. Masya-Allah, syabas dia datang masjid. Allah sayang kau, sayang anak-anak kecil. Cakap syabas tahniah. Kecil-kecil Allah pilih datang masjid. Pakcik dah tua-tua boleh dapat kenal Allah. Tengok orang tua-tua pula. Ya Allah, haji umur berapa? Saya selalu kat masjid sebelum ceramah saya tanya. Umur haji berapa? Paling tua, paling lama kat sini? Ada kata 60 tahun, 70, 80 tahun. Saya kata haji. Ha, setiap kali saya sebut haji, haji tahu tak? Biasa orang dah lama-lama kan? Dengan ceramah biasa macam mengantuk sikit. Haji umur berapa? 76 tahun ustaz. Haji tahu tak 76 tahun Allah sayang Haji. Haji Haji Sudi duduk dengan ceramah, mualaf pula ceramah kan. Budak Cina pula ceramah. Entah betul tidak pun tak tahu. Haji Haji sudi, sudi duduk depan dengan sungguh-sungguh. 76 tahun Haji dengan ceramah. Duduk depan saya. 76 tahun umur Haji. Haji sekian lama dipilih untuk sujud pada Allah. 76 tahun Allah pilih Haji datang masjid. Ya Allah, saya tak tahu umur macam haji saya boleh dapat datang masjid lagi ke tidak. Saya tak tahu pun saya dapat sampai umur macam haji ke tidak. Betapa bertuahnya haji dapat kenal Allah. Setiap kali saya sebut macam tu masa ceramah-ceramah, kuliah-kuliah, selalu pak cik tu nangis. Setakat ni semua yang sebut tu dia nangis. Bergenang air mata nangis tak berhenti. Nangis je rasa terharu Allah baik kat dia, pilih dia sekian lama untuk datang masjid. Jadi, mona Omar kata, kadang-kadang satu hari dalam hidup itu, dalam hidup kita, lebih baik daripada seluruh hidup kita yang berlalu Satu orang beri masa kuliah ilmu Walaupun dia tak sempurna Jangan rendahkan dia Tahniah syabas Kita tak tahu mungkin dengan satu hari dia beri masa Kehidupan dia berubah Dalam hadis Nabi Satu hari di jalan Allah Lebih baik daripada seribu hari yang bukan di jalan Allah satu hari di jalan Allah Lebih baik daripada Seribu hari yang bukan di jalan Allah Sebab Kita tak tahu dengan satu dua jam Kita dengan nasihat Tiba-tiba sebab tu hidup kita mula berubah. Kita mula tambah pengorbanan. Kita semangat nak berdakwah, nak belajar ilmu. Kita nak berjuang di jalan Allah. Kita semangat nak ubah hidup kita. Kita tak tahu saat bila Allah ketuk hati kita. Untuk tu jangan berputus asa untuk beri dakwah atau mendengar dakwah. Jangan berputus asa mendengar nasihat-nasihat yang baik. Jangan pernah rasa boring, rasa menyampah pada nasihat. Walaupun pada budak-budak, walaupun tak siapa-siapa, tak kenal pun. Asal nasihat yang baik kita dengar. Bukan kerana dia. Tapi kerana dulu ada satu orang lelaki yang saya sebut tadi, beliau sangat banyak menangis untuk kita semua. Air mata dan darah. Hari ini disampaikan oleh budak kecil. Hari ini disampaikan oleh satu orang tua. Hari ini disampaikan mungkin oleh orang-orang yang mungkin ilmu ni entah apa-apa ilmu. And, tapi bila kita dengar disampaikan sesuatu daripada Allah, daripada Nabi SAW, kita rasa jadi Maulana Omar Palampuri kata kadang-kadang satu hari dalam hidup orang tu lebih berharga daripada seluruh hidup dia yang lain. Lebih berharga daripada Seluruh hidup dia yang lain Maka Maulana Umar kata Kalau kamu tak nak Tak apa biasa pergi mai ikut saya Maulana Uma ulama besar Pergi rumah orang tadi Bila sampai ke rumah orang tu Beri salam Ada satu makcik tua keluar Makcik tua keluar Bila dia keluar-keluar Maulana Umar cerita kat Di Singapura Tahun 1996 Saya dengar Kemudian Dengar daripada Daripada orang lain Saya budak-budak lagi Abang saya pergi masa tu Tiba-tiba bila bila dengar Mana kata Orang tadi Mana dia sampai kat rumah orang tu Tempat kelab-kelab Macam tempat orang jahat lah Pagi-pagi kelab-kelab ni tutup Kelab buka malam-malam Beri salam Keluar makcik tua Cari siapa Saya nak jumpa sekian-sekian orang Mana kata Orang tu ramai-ramai tengok Pelik orang alim pergi tempat orang jahat Jadi dia kata Makcik boleh jumpa budak ni Orang tua keluar Makcik Makcik tu kata buat apa nak jumpa dia Dia budak jahat Dia tu anak saya Tak guna punya anak Berapa kali saya cakap Malam tadi dia dia main gendang Dia menyanyi-nyanyi Kalau kita karaoke tu Dia minum marak, mabuk Dan perempuan-perempuan yang Pekerja-pekerja yang jahat Pekerja melayan orang bukan-bukan ni Semua dia cutikan Semua layan dia sorang-sorang Buat kerja jahat sepanjang malam Orang macam ni kamu nak ajak dia pergi mana? Ada program masjid, dakwah, belajar ilmu. Jadi dia kata buat apa nak ajak macam tu? Bukan boleh jadi apa-apa pun. Tak payah bawa-bawa malu je ajak budak jahat macam tu. Maka kata Mauna Umar Palampuri, kadang-kadang satu hari dalam hidup kita lebih berharga daripada seluruh hidup kita yang lain. Makcik, dia anak makcik semua hidup. Saya cuma nak dia sehari. Saya cuma nak dia sehari. Ha, tiga hari Bila pergi baru nak keluar berjalan Jadi tiba -tiba orang tu kata Saya boleh pergi Tapi saya nak bawa tiga botol arak Kalau kita ambil arak tu Lekuk kat kepala dia kan Dia kata saya nak bawa tiga botol arak Kau main-main kalau kita kan Kau tampam ha, Nak pergi ke tak nak Betul-betul arak pula Kalau kita lah agaknya Kalau saya lah bukan kita Saya lah tapi Muhammad kata... Arak ni haram. Dah sampai bila-bila pun haram. Dia kata kalau tak bawa arak... Saya tak nak pergi. Muhammad kata... Suka hati kau lah. Tapi saya beritahu... Dia cerita pun arak haram begitu-begini. Kalau kamu bawa... Saya pun tak tahulah. Jadi maksudnya... Kau nak bawa mana kau lah. Dia bawa... Dia letak dalam bilik air. Dia suruh, minum arak dalam bilik air. Dia suruh, dekat tempat bilik air tu. Satu hari dia sibukkan dengan dakwah dengan taklim dengan suasana iman sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam sunnah nabi ni memberi nur dalam hati sunnah nabi membuat kita semakin hidup ni bersemangat sunnah nabi membuat kita kita dalam hidup takkan putus asa bila orang hidup dengan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam tu tu jangan pandang rendah mana-mana sunnah nabi sama ada yang wajib sunnah yang wajib atau sunnah yang sunat kita jangan pandang rendah pada sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia pun malam tu di ikut dia rak dalam bilik air dalam tandas malam tu dia tengah duduk tengah-tengah -tengah dia cerita pasal semain tahajud mono mak kata penting bangun tahajud nabi-nabi tak tinggal tahajud tahajud ni cahaya dalam kubur spotlight dalam kubur terang benderang tahajud orang-orang saleh, nabi-nabi tak pernah tinggal tahajud waktu tahajud doa makbul Allah sangat dekat dengan hamba dia Maha suci Allah dia dekat dengan kita dia dengar doa kita semua jadi malam tu budak-budak ni tak pandai bangun tahajud budak-budak jahat ni ikut salah seorang ketua yang jahat tadi memang bukan kumpulan kecil kumpulan besar Diikut Malam-malam tiba-tiba dia nangis. Mula-mula dia kata, tengah malam saya terdengar, ada satu orang tengah nangis dalam masjid. Saya pun pergi cari. Saya pun pergi cari. Bila sampai, saya pergi tengok. Mula-mula kata, saya tengok satu orang tengah nangis macam budak-budak kecil nangis. Macam budak-budak kecil nangis. Saya pun terus duduk dan mentadah tangan di belakang dia. Wahai oh, ya Allah, berjuta-juta rahmat yang kau sedang beri kepada lelaki ini. Ya Allah, berilah sedikit kepada saya. Ya Allah, Juta-juta rahmat yang kau beri pada dia... Berilah sikit pada saya... Manama yang sangat mulia... Yang baik... Tuan kalau jumpa beliau... Beliau orang yang sangat mulia... Orang yang sangat baik... Orang sangat mulia... Sangat baik... Ha, daripada kecil... Dia ceritakan hidup beliau dengan mak dia... Saya banyak dengar ceramah-ceramah dia juga... Dan sampai sekarang banyak kisah-kisah tu saya ingat... Ha, jadi dia... Masa tu dia cerita... Ha, dia kata apa... Hmm, masa orang tadi nangis kuat-kuat... Saya kata ya Allah... Juta-juta rahmat yang kau beri pada orang ni Berilah sikit pada saya Dia ulama besar Orang baik Buat dakwah siang malam Hafiz hafal Quran Ketika dah umur dah berusia Dia kata Alhamdulillah Hari ni saya dapat hafal seluruh Al-Quran Dia tak berhenti berhafal Quran Berusia Alim ulama yang besar Setiap pagi dia bagi ceramah berjam-jam bagi ceramah. Setiap hari ceramah dia berbeza-beza. Subuh kita tak ada ilmu macam tu saya bukan kita saya lah memang tak ada. Tapi dia hari-hari ceramah, tak pernah miss hari penuh dengan kuliah-kuliah. Yang dengar bukan seorang dua juta-juta orang dengar. Tapi dia kata apa, Ya Allah, kepada orang jahat tadi, berjuta-juta rahmat yang kau beri pada dia, berilah sikit pada saya. Dia minta, Ya Allah, juta rahmat yang kau beri pada budak jahat kalau kita ni, budak yang macam ni pun jahat, berilah sedikit pada saya. Dia nangis. Dan bila bangun pagi, Mohon kata kat lelaki tadi, Masya Allah, saya telah nampak warna-warna iman pada diri kamu. Dan iman ber, orang kata terserlah, menyerlah cahaya iman pada kamu. Dan tu baru kamu duduk masjid satu dua hari. Apa kata kalau kau beri masa belajar agama ni panjang? Beri masa berbulan-bulan, empat bulan ke macam mana? Sedia tak? Maka dia kata, oh dah itu cakap dua tiga hari, sekarang empat bulan pula. Ha, <laughs> itu dua tiga hari. Tiba-tiba ustaz ni ajak belajar agama empat bulan. Empat bulan pula. Dia kata, jadi Maulana bergurau masa ceramah ni dia kata eh dia bila dia kata 4 bulan saya pun tak jadi dah sebab saya dengar dia dah bunuh lebih 90 orang dah ramai orang dia bunuh dah jadi saya tak maulah nanti saya jadi orang ke 100 macam cerita yang orang yang pendusta yang bertaubat tu jadi saya tak mahu dah saya diam. Tiba-tiba dia pergi kat saya. Dia kata Maulana, saya ada abang, eh, ada kakak. Kakak sini teruk macam saya. Nanti teruk macam saya hidup dia jahat. Jadi boleh tak kakak saya belajar dengan isteri Maulana? Maulana kata tak boleh. Saya sedang safar satu tahun berdakwah. Dan sana saya belum balik rumah saya. Dan cerita zaman sekarang juga. Nah, dia ceritakan dia setahun 1996. Maka dia kata apa? Tapi nanti bila saya balik kita jumpa. Dan tiba-tiba tak kena Allah. Saya ringkaskan bila dia habis safar ni. Perjalanan satu tahun dakwah. Bisa ulama dan ha, dekat belah-belah Hindustan tu begitu ha, dia pergi masa setahun pergi pedalaman ada kampung-kampung saya dengar kisah dia ha. ada kawasan pedalaman dekat Pakistan dia kena baling batu macam kisah Taif 10 km kena baling batu badan berdarah-darah pergi kawasan pedalaman saya sampai dengar dua tiga kali Sampai saya pergi tanya, ini kisah Taif ke kisah Jum'ah awak ni? Buat dakwah? awak? kisah Taif ke kisah Jum'ah awak? Rupanya Jum'ah dia kena baling batu 10km kosong pedalaman. Ha, orang kita tak ada baling-baling macam tu. Pedalaman dekat Pakistan, belah gunung-gunung, bukit-bukit. Ada orang, orang macam kita, kalau kita orang asli agaknya, kalau zaman Nabi orang Badui, ha, dia pun ada juga orang, -orang macam tu, yang kasar-kasar dan sangat keras. Dan baling batu. Jadi saya ni, jadi orang tadi lepas tahun tiba-tiba orang, orang tak ada satu orang daripada belakang telah peluk. Peluk daripada belakang telah tutup mata apa tutup mata Maulana. Dia pun pusing. Siapa ni? Dia kata tak ingat saya siapa? Kata orang Umar masih tengok muka dia muka macam wali besar. Saya pun dengan ulama mana. dia peluk cium saya. siapa ni? Siapa ni? dia kata saya tak ingat. Siapa? Dia saya yang jual arak dulu. Orang-orang terus nangis. Mona terus gurau dengan dia Sekarang jual lagi ke arak Buka kelab malam lagi Jual perempuan-perempuan Dia kata tak dah maulana Sekarang saya jual gula-gula Saya buka kedai-kedai kecil Runcit kecil saya jual-jual Maulana kata boleh survive ke? boleh survive ke? jual gula-gula tu Tak buat lah kerja-kerja dulu Maka dia kata maulana Walaupun saya cuma dapat beberapa rupi Berbanding dulu juta-juta rupi tapi beberapa rupi ni lebih saya rasa saya tak pernah rasa nikmat berkat melebihi duit yang saya pernah dapat dulu Rupanya Allah beri ketenangan, kebahagiaan. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, mula tengah cakap ni dia kata orang ni hari ni telah berdakwah berpuluh-puluh negara yang jauh-jauh dan dia telah menjadi asbab kebaikan hidayah banyak manusia di seluruh dunia. Dia kata kalau orang jahat macam ni boleh jadi baik macam ni, agak-agak tuan-tuan yang baik-baik ni yang muka yang sensem bercahaya-cahaya, kalau tuan puan yang beri masa lebih lama untuk belajar agama, berdakwah lebih lama, agak macam mana hidayah agama dia akan tersebar di seluruh dunia. Jadi berurut-urut bangun bagi nama Jadi tuan-tuan dan puan sekalian Untuk tu pertama Allah beri rezeki tak disangka-sangka Dengan kita mengenang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Banyak selawat pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Baca surah Lakaja Akum Rasulum Min anfusikum azizun alaihi ma'anitum Arisun alaikum bil mu'mini naru'ufur rahim Fa in fa kul hasbi Allah La ilaha illahu Alaihi tawakkaltu Hawa rabbul arshil azim Pagi tujuh kali pagi, tujuh kali petang. Tuan pun jangan tinggal jaga amalan ni. selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat pada Nabi. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyid wa, wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid bila kita sebut tu kita bayang kesusahan nabi perjuangan nabi dalam dunia tak ada orang lebih banyak berjuang untuk saya lebih pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulama ada juga cadangkan baca pagi 100 kali selawat petang 100 kali selawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad 100 kali pagi petang baca lagi sambil duduk tayar akhir tayar awal Duduk dengan dah kiblat sambil ingat Wahai Allah, tak ada manusia yang lebih banyak berjuang Berkorban untuk saya Lebih lelaki ni yang lebih banyak nangis pada saya Lebih daripada lelaki ni Rasulullah SAW Kalau tuan puan nak cinta orang Nak sayang orang, nak rindu orang Nak gilakan mana-mana orang Tak ada manusia sampai tinggal dengan gigau Untuk kita puji lebih lagi daripada manusia ni Patut kita lebih kagum Tak ada orang yang lebih patut Lebih daripada Rasulullah SAW Yang kedua dan yang kedua kita siasat tingkatkan pergantungan kita kepada Allah. Hasbi Allah, cukup Allah untuk aku. La ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukup Allah untuk aku, tiada tuhan melainkan dia. Tiada yang berkuasa melainkan dia, tiada yang boleh buat melainkan dia. Wahai Allah, cukup kau untuk aku. Walaupun tak ada apa-apa ada Allah cukup. Kita kalau jumpa orang besar, besar, orang hebat-hebat, kita suka nak jejak-jejak dia, puji-puji dia. Tapi sebenarnya tak ada orang yang patut kita lebih puji, kita agungkan, kita besarkan melebihi Allah Subhanahu SWT. Kita cukup takut kalau orang kecil hati yang kita. Kita cukup takut cuba tengok orang bercakap dengan orang besar-besar. Cuma dia je depan orang besar ni kita tak besarkan orang lain depan menteri ni tak besarkan menteri lain ha, depan lagi besar presiden orang tak besarkan timbalan presiden berpresiden, ha, lagi besar orang tak cakap tentang orang lain puji hebat daripada dia, yang orang masalah kalau tuan pun biasa bercampur, begitu selalunya sifat kita manusia begitu kita nak jaga hati dia, tapi tuan pun sekalian sebenarnya ya, tiada yang berkuasa Tiada yang layak dipuji Tiada yang patut diagungkan Tiada yang patut dibesarkan Dipuji siang dan malam tanpa henti-henti Dialah selayak-layaknya Dan tidak ada sebenar mazisya Allah Kita berilah segala pujian yang kita ada Kita ucap dengan perkataan yang paling indah kita ucap Daripada hati yang paling ikhlas Itu pun tidak dapat menggambarkan Betapa je kebesaran, kehebatan dia Subah sebab tu sahabat Nabi ucap memuji Allah dengan penuh kebesaran benar-benar dalam hati dia. Nabi ajar Juwairiyah ucap saya Muslim Baca tiga kali di pagi dan petang Dapat pahala macam Semayang tahajud Daripada tahajud sampai subuh Sampai duha punya amalan Macam kita duduk daripada tahajud Sampai duha tak bangun Apa dia? Nabi SAW ajar baca Subhanallah wa bihamdihi Adada khalqihi Warida nafsihi Wazina ta'arshihi Wa midada kalimatihi Mahazuz cik Allah Subhanallah wa bihamdihi Maha suci Allah wa bihamdihi segala puji bagi dia. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi sebanyak ciptaan dia. Cuba tengok ciptaan Allah macam-macam ciptaannya indah yang cantik-cantik yang mulia. Ha, Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi sebanyak ciptaan dia. Wa nafsihi sebanyak keridaan dia. Wa zinata arsyi wa midada kalimatihi. Jadi kita puji Allah ulang-ulang kali Tiga kali pagi dan petang Macam kita duduk daripada tahajud sampai duha Daripada tahajud sampai sampai duha Jadi tuan-tuan dan puan -tuan -tuan sekalian Pertama memuji, menyebut mengingati berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam baca surah taubah 128 dan 9 tujuh kali pagi petang atau lebih lagi pun tak apa banyak mana pun tak, uh, tak berhenti baca pun tak apa Allah beri rezeki tak sangka-sangka macam Abdullah bin Auf Allah beri rezeki yang mencurah-curah daripada segala arah datang ke dalam hidup dia tak sangka-sangka Allah beri daripada segala arah Allah Maha Kuasa yang kedua kita dalam hati cukup Allah untuk kita ulang-ulang kali ucap hasbiyallah La ilaha illallah alaihi tawakkal tuhu wa rabbul arshim Dengan lidah, dengan zahir kita, dengan kehidupan kita Kita tidak minta dan harap selain pada Allah Jangan ajar di kita minta-minta dengan orang, harap-harap pada orang Kita minta dengan Allah, harap pada Allah Minta dan harap pada orang ni buat kita kecewa Tambah pemusuhan, rezeki pun tak bertambah Tapi dengan kita minta pada Allah, harap pada Allah Maka yang datang ialah kebaikan, kasih sayang, ketenangan, rahmat Allah yang mencurah-curah. Jadi cukup Allah untuk kita, cukup Allah untuk kita yang ketiga kita kena banyak beristighfar banyak istighfar Nasai Bukhari siapa beristighfar Allah akan berkeluar, beri, keluar bagi jalan keluar bagi segala musibah dan rezeki tak sangka-sangka dia banyak istighfar banyak minta ampun banyak bertaubat dan istighfar dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa ucap astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa tubu ilai disebut je ni Sekali Allah ampunkan dosa dia Dengan benar-benar Ya Allah saya minta ampun Saya bertaubat Saya balik pada engkau Saya betulkan silap saya Allah ampunkan dosa dia Walaupun dosa dia meninggalkan jihad Meninggalkan jihad ni sangat besar dosa dia Dalam hadis ni kata Dia ucap dengan rasa tak nak buat dosa lagi Tak nak tinggalkan jihad Dan dia niat apa kesalahan ni buat dia tak buat Allah ampunkan semua Untuk banyak ke istighfar tanyakan istighfar Allah bagi jalan keluar dan rezeki tak disangka-sangka Hasan Basri rahmatul Al alaih satu orang jumpa dah 10 tahun kahwin tak ada anak Hasan Basri kata istighfar satu orang jumpa Hasan Basri kata wah Hasan Basri saya dah berniaga kalau kita saya letak je lah lebih kurang 10 tahun niaga tapi rezeki tak ada kunjung-kunjung tiba juga. Niaga, niaga, tak jadi semua sekali. Apa benda lah ni? Kecewa rasa. <tutut> saya sama sekali kata istighfar. Atau orang seterusnya kata saya ada penyakit dalam perut. Sampai sekarang macam-macam tabib, doktor dah jumpa tapi tak sihat. Maka Hasan Basri rahmatullahi alaih dia ulama yang sangat besar, diperakui oleh semua. Maka dia kata apa? Banyakkan istighfar, banyakkan istighfar ketiga tiga orang tadi yang pergi dan datang kembali Allah telah selesaikan masalah mereka 10 tahun bahkan lebih Dengan mereka minta ampun pada Allah Untuk itu tuan puan Banyak istighfar Banyak istighfar Allah akan beri jalan keluar dan rezeki tak sangka-sangka Allah maha kuasa Han, untuk orang yang tak mau percaya, dia orang paling rugi. Ha, pernah Syekh Hamzah Yusof kata, ada orang di masa naik teksi lebih kurang, dia kata jumpa orang tu. Syekh Hamzah Yusof kata, Hamza tiba-tiba ha, orang tu kata marah dia. Ha, dia kata dong kau cerita biasa ringkaskan lah. Dia kata doa, doa, doa. Buat apa doa, doa? Doa, doa ni tak adalah semua lebih kurang tak percaya kepada Allah. Tak percaya pada doa. Hamid Yusuf pergi kat dia goyang badan dia kuat-kuat. Ha, dia kata saya goyang badan dia kuat-kuat. Saya beritahu pada dia. Kamu jangan pernah cakap macam tu lagi. Sebab kamu tahu tak dengan doa orang-orang dekat. Mana-mana tempat contoh lah kalau saya tukar. Contoh orang-orang dekat. Tuan-tuan puan tahu macam mana orang dekat. Dekat. Ay, orang dekat Palestin, orang dekat seluruh dunia yang sedang di dekat Syria, anak-anak kecil dengan doa membuat mereka hidup dengan doa membuat mereka harapan mereka bertambah walaupun bantuan orang tak datang walaupun banyak ujian datang mereka letup dimusnahkan tapi dengan doa mereka hidup dengan doa orang-orang yang lemah mereka menjadi kuat dengan doa saya duduk kat sini ini kan doa Nabi SAW doa tuan puan keluarga saya dapat kenal Allah dengan doa Nabi SAW dan para sahabat kita dapat berbual malam-malam ni memuji Allah sebut nama Allah kalau tak sebut nama Allah pun tak tahu ramai orang saya sebut jadi presiden Presiden Amerika Mungkin dah mati pun Presiden Amerika dulu-dulu Pandai pergi majlis Convention yang tuan semua tak layak pergi Saya pun tak layak pergi Ada kenderaan yang suruh manusia dalam dunia ni Tak ada dia ada untuk keselamatan Dia ada macam-macam Saya tahu macam mana tengok TV macam tuan-puan jugalah Obama datang jalan raya kat KL jadi kosong Hebat Bukan calon-calon orang Makanan, minuman, peraturan, senaman Kehidupan harian, gaya hidup Semua diaturkan dan diberikan Gaya hidup, kehidupan yang paling baik Tapi ada Raja Presiden Amerika Yang dah mati Bukan seorang bahkan banyak Tapi mereka tak dapat kenal Allah yang bagi semua nikmat tu Pada mereka Mereka tak tahu yang urus nafas makan minum hadamkan makanan mereka Allah. Mereka tak tahu yang aturkan tidur, yang jaga jantung masa mereka tidur ialah Allah. Mereka tak tahu yang uruskan buang yang kecil, buang yang besar, uruskan sistem badan dia ialah Allah. Mereka dah mati tapi mereka tak dapat dengar nama Allah walaupun sekali. Mungkin mereka terdengar atau mereka dengar sikit-sikit dalam majlis-majlis mereka. Mungkin ada orang Islam yang diraikan tapi mereka tak dapat mendengar dengan hati mereka. Tuan puan malam-malam dengan nama Allah. Esok pagi dengan nama Allah. Pergi keluar subuh kat ke masjid. Ada bayang subuh kat masjid esok. Dengar lagi. Ha, dengar lagi nama Allah. Tak berhenti-henti. Tak berhenti-henti. Untuk tu bersyukur dengan nikmat ni. Dan kita kena sayang dan kasihan. Rindu sayang kasihan pada orang-orang yang belum dapat kenal Allah Tuhan mereka. Sayang mereka. Jangan benci mereka. Ha, jangan marah-marah. Jangan keras hati. Kan? Jangan bergaduh-gaduh sama kita. Kalau kita gaduh-gaduh, kita semua tak untung. Yang untung tu syaitan. Yang untung syaitan. Yang rugi orang-orang yang memang dia tak tahu mana Tuhan tu yang hayang. Mereka tak nampak kebaikan daripada agama. Dulu-dulu agama ni menyatukan. Dulu-dulu agama ni membuat kita semua berkasih sayang. Dulu dengan agama ni membuat kita menghormati orang lain. Tapi hari ini dengan agama kita dah tak hormat orang lain. Dengan agama kita tak pandai nak jaga perasaan orang lain. Bukan kan salah agama, tapi salah hati kita yang belum ikhlas atau mungkin belum diberi sifat untuk kita menyayangi dan mengasihi orang lain. Nabi datang menyatukan manusia. Bina agama dengan mata, darah, peluh pengorbanan. Sebab tu Nabi SAW bersabda, jangan baca ayat Quran, jangan baca Quran seperti mana, seperti mana penyanyi-penyanyi. Hadis yang lain, jangan baca Quran, Ha, dengan suka-suka sebab Quran tak turun dengan suka-suka gelak ketawa gembira tak Nabi SAW bersabda Al-Quran diturunkan dengan pengorbanan air mata dan darah orang terdahulu itu tu Quran untuk kita fahami, untuk kita amalkan, kita yakini, kita memberi manfaat. Dari segala sudut Quran ini memberi manfaat, membacanya, memahaminya, setiap tu Tak faham, baca pun dapat manfaat. Bayangkan kalau faham, bayangkan kalau boleh dapat amal, macam mana bayangkan kalau boleh sampaikan dakwah pada orang lain. Kongsikan ayat Quran, subhanallah, untuk tu kita memahami perkara ni. Jadi tuan-tuan apa saya tiga perkara tadi, tuan-tuan amalkan dalam kehidupan Allah Subhanahu taala akan jaga kita, Allah sayangi kita. Ha, tiga perkara. Yang pertama baca surah Taubah 128 129 Kan, ha, baca itu tujuh kali pagi petang mengenang pengorbanan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selawat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan baca taubah 128 129 Allah beri sekitar ada sangka-sangka fahami dia cerita dengar daripada mula tadi kemudian yang kedua Nah, yang kedua kita siasat hati kita pergantungan kepada Allah. Orang yang hati pergantungan kepada Allah, bulat kepada Allah, tak mau lain pada Allah, minta harap hanya pada Allah, Allah akan beri rezeki tak disangka-sangka. Dalam hadis siapa yang tak minta-minta pada orang, susah, demam, sakit, ada ujian, tiga hari tak tahan mulut jangan cerita ke orang. Cerita ke Allah. Nanti Allah beri rezeki setahun daripada sumber yang tak disangka-sangka. Fadilat sedekah, Munuz Zakaria rahmatullahi alaihi tulis, dan Allah beri rezeki setahun rezeki yang tak disangka-sangka. Yang ketiga, yang ketiga, banyakkan istighfar dan bertaubat. Bila kita istighfar, taubat, Allah beri jalan keluar bagi segala musibah. Dan Allah beri rezeki tak sangka-sangka. Apa -sangka. rezeki Daripada tak ada jodoh, Allah beri jodoh. Tak ada anak, Allah beri anak. Tak ada duit, Allah beri duit. Tak dapat belajar, Allah beri belajar. Tak ada duit nak belajar, Allah beri duit nak belajar. Tak ada keperluan hidup, Allah mudahkan. Tak berniaga, tak untung, Allah beri untung. Sakit, Allah beri sehat tanpa disangka-sangka. Dan ha, sedih Allah beri bahagia secara tiba-tiba. Bagi kita tiba-tiba. Kita terkejut. Memang kita tiba-tiba. Tapi di sisi Allah semuanya mudah. Kun fayakun. Kaf dengan nun katulah Belum sambung. Allah jadikan. Bila kata terjadi maka jadilah. Kita terjemah. Kun fayakun. Allah kata terjadikan. Kita sebut tu ambil masa Berapa saat Jadi Allah tak perlukan semua tu Dia boleh beri pada siapa Apa yang dia nak Apa yang dia kendaki Khazanah dia tak pernah berkurang Walaupun sedikit dia maha kaya Jadi tuan puan amalkan tiga perkara ni Yakin Allah akan beri sikit tak sangka-sangka Tuan puan kongsi dengan orang lain Mudah-mudahan Kalau tak banyak sikit Orang lain dapat juga dengan nama Allah SWT Mudah-mudahan apa yang kita buat ni Tak adalah apa-apa Dibandingkan dakwah dan pengumpulan Dan mata darah Nabi Asal dakwah ni Akdam Laisa kalam Jumpa setiap orang Hati hati Pujuk rayu manusia ni cumbu bual, -bual, bual je ya berbual -bu -bu Tapi mudah-mudahan Alat terima juga Sikit-sikit ada pahala Tak banyak Tapi kalau satu pahala pun Cukup banyak untuk kita ke akhirat Lagi mahal daripada Seluruh dunia dan sisinya Tuan-tuan so, soalan Boleh tanya Saya ada program keluarga sunnah 7 Oktober 2017 Tuan-tuan daftar Sebelum 31 Julai ni Ada promosi lagi beberapa hari lagi Daftar dulu kat www.keluargasunnah.com Bawa isteri Bawa suami Bawa bakal isteri, bakal suami. Tapi jangan, ni dating dua-dualah. Bawa, bawa mak ayah putua, bawa menantu. Ramai datang lepas-lepas dari Singapura, Kelantan, pada Johor Bahru, pada Kedah. Ha, daripada pelis ha, daripada seluruh Malaysia kat Mattek KL ada ha, juga dewan yang lain untuk anak-anak 9 sampai 17 tahun ada dua dewan skomnas orang dah supaya mereka ada tujuan hidup yang betul baru hidup kita tenang bahagia hari ni manusia tak tenang sebab tujuan hidup yang salah satu golongan memang pemalas tak ada tujuan hidup langsung satu lagi rajin tapi tujuan hidup salah hidup cuma nak penuh ke apa hidup keperluan makan minum tempat tinggal ataupun nak jadi orang kaya orang hebat boleh jalan ke mana saja makan apa saja Uh, pakai apa saja kan <laughs> no tapi ada satu orang lagi besar niat dia dia niat sebelum mati dia nak diri dia disayangi oleh Allah sebelum mati dia nak seluruh keluarga dia disayangi oleh Allah dia nak gunakan apa segala nikmat yang Allah beri untuk dibangunkan agama kebaikan dia minta pada Allah wahai Allah gunakanlah saya untuk jadi matahari hidayah sebab manusia datang pada agama inilah manusia yang mulia macam Abu Bakar Siddiq ya Allah kalau boleh besarkan badan aku aku nak tutup pintu neraka jangan satu orang pun masuk neraka inilah hati yang paling jernih murni dalam dunia. Hati beliau mirip dengan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat semula-mula saya baca, laqad ja'akum rusulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fakul hasbi Allah la ilaha illahu hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim kami hantar rasul di kalangan kamu sendiri yang sangat ambil berat Segala urusan kamu Benar-benar rasai kesedihan Kesusahan Kesakitan kita dan beliau sangat tamakkan kebaikan Sehingga keluarga beliau sendiri terkorban Orang-orang yang beliau sayangi terkorban Seluruh hidup beliau Untuk kita semua bahagia dan masuk syurga Tapi bila dia susah, dia sakit Ujian datang, dia cuma kata Hasbi Allah, cukup Allah untuk aku La ilaha illahu Tiada Tuhan Melainkan dia Tiada yang kami sembah melainkan dia Tiada tempat saya minta pertolongan melainkan dia Alaihi tawakal tu kepada dia aku bergantung, aku berdoa, aku ber, berharap, aku meminta. Alaihi tawakal tu. Wahyu Rabbul Alshil Azim. Dia Allah, Rabb yang miliki. arsy maha besar. Orang kata ni Amerika saya punya, kata Donald Trump. Orang pula. presiden ni saya Malaysia saya punya. Ni Uh, Indonesia saya punya Thailand saya punya Singapura saya punya. Ni kereta saya Ni rumah saya Ni baju saya Ni keluarga saya Kita semua perasan Hakikatnya Tak ada apa yang kita punya Allah yang punya semua sekali Allahu la ilaha illa Huwal hayyul qayyum La ta'huzuhu sinatum wa la naum ma fis sama wa ati fil au Lahu ma fis sama wa ati fil au Apa ni langit dan bumi Semuanya Allah yang punya Siapa punya? Allah yang punya Hai lepas lepas yang kursi Yusama aru Allah yang memiliki kursi kerajaan yang meliputi langit dan bumi. Dia empunya semua dan dia raja kepada semuanya. Dia empunya semua dan dia raja kepada semuanya. Jadi Allah begitu, tapi dalam ayat ini kita Alaihi tawakal tu Huwa rabbul arshil azim Tapi Allah mil rab Arash kepada arash yang maha besar Arash tak ada orang dakwa dia punya Tak ada orang nak perasan Bumi banyak orang perasan dia punya Tapi arash tak ada orang perasan Allah kata arash tu aku punya Arash Allah yang maha besar Untuk tu Tuan-tuan dan puan-puan sekalian ha, Moga Allah sayang kita Jadi jemput datang keluarga sunnah Berdaftar di www.keluargasunnah.com www.keluargasunnah.com .com. Boleh whatsapp 017 3666 017-3666-848 Buku doa doa Mutakab hadis Isi suku bila dari Sebelas keedah keluarga Kena hidayah umat Menusuri cinta Tangisan umat Tuan boleh whatsapp 013-2984-984 013-2984-984 untuk buku-buku. Untuk buku-buku. Ha, yang 0736668488 untuk program keluarga sunnah dan program anak-anak pro kid. Ha, umur 9 sampai 17, 19 tahun kita pecah dua sekolah menengah sekolah rendah. Hari yang sama 7 Oktober 2017. Dan saya juga ada buat program jelajah sekolah. Untuk peringkat sekolah ada buku pro kid tu motivasi matlamat belajar. Setiap ha, pelajar saya bagi. Ha, kalau program separuh hari, satu buku tu RM25 ha, Kalau satu hari yang khusus termasuk buku tu Setiap orang dapat buku RM35 ha, Tuan pun boleh buat peringkat sekolah Banyak sekolah buat baru ni dekat ha, Johor Baru ha, Minggu lepas kat Kelantan, Kota Baru Ha, jadi sekolah kubang kerian. Jadi tuan puan nak buat peringkat sekolah boleh buat. Ha, boleh jemput saya. Ha, ha boleh jemput lah <laughs> jemput online memang lagi boleh jemput saya pun boleh juga dia jemput lah masya Allah ha, lepas jemput online semua ha, jemput saya last sekali saya last sekali pun tak apa ha, program separuh hari satu hari untuk anak-anak bagus buat juga untuk mak ayah saya lebih suka kalau program tu ada juga untuk mak ayah dan guru-guru supaya dapat sedikit sebanyak kongsi sebab saya nak beritahu tuan point banyak perkara dalam hidup ni yang yang sangat mahal berharga tapi kalau niatnya salah semua jadi erti, tidak bererti atau mungkin bererti tapi kurang erti dia. Untuk tu hidup kita bererti. Allah hantar kita untuk bawa Islam. Hidupkan sunnah Nabi SAW. Tuan-puan nak tanya, boleh tanya soalan? Ha, saya jawab soalan. Ha, Tuan-puan memang tak tidur malam-malam ni kan? Ha, memang sama sekarang tak berapa nak tidur sangat dah. Semua risau. Masalah umat banyak kan? Jadi ya, tidur pun tak berapa nak dah. MasyaAllah. Ha, Masya Allah. Terima kasih semua sudi dengar. Mudah Allah terima lah sayang. Ha, Tuan-puan tanya soalan, boleh tanya. Ha, Masya Allah. Moga Allah terima. Uh, Masya Allah Ada soalan nak tanya? Uh, Azlina Nizam Ustaz nanti buat program Kasarawak Kucing uh, Allah terima mudah-mudahan Allah tentukan Allah takdirkan Insya Allah sampai Tuan tuan jemput lah Jadi berdatang memang datang jalan-jalan Dah selalu dah Tapi datang ceramah atas jemputan uh, Nak jemput ceramah-ceramah apa -ceramah program Boleh bunyi nombor 017 tadi Atau 013-255-6423 0132556423. Ha, uh, Masya-Allah. Uh, Masyaallah, Allah terima Allah sayang uh, Mudah-mudahan Jemput keluarga sunnah eh? uh, Belum tidur lagi Ustaz Follow live Ustaz Dia anak Aziz Allah tambah bahagia Beri bahagia sampai syurga Anak soleh-soleh ha? uh, Kat Terengganu InsyaAllah Allah tentukan Sabah Princess Azhar Siti Zubaidah Allah terima Allah mudah ha, Ini ni Luqman Hakim Ustaz Ada tak doa-doa untuk lembutkan hati anak-anak MasyaAllah Ni Luqmanul Hakim eh. Masyar tanya Talhah. Masyar tanya Talhah. Dia kata anak saya degil. Apa saya nak baca? Talhah anhu kata baca doa ni. Al-Ahqaf ayat 15. Doa ni buat bukan saja anak-anak. Mak ayah kita yang tak solat. Yang tak ada iman. Mudah Allah beri iman. Abu Qasidik baca ayat ni. Allah beri bapak di Islam. Sina Ali cerita ni sedih. Ayah beliau meninggal tempat Islam. Baca Al-Ahqaf ayat 15. الاحقاف إن بعيد ربي أوزعني ان اشكر نعمتك التي أنعمت علي wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi zuriyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati wa ya allah ilhamka aku bagaimana nak mensyukuri nikmatmu atas nikmat yang kau beri kepada aku an amta alayya wa ala walidayya dan juga kepada orang tuaku mak ayahku. wa aslih li an amta alayya wa ala walidayya wa, wa an a'mala salihan tardahu ya allah tunjukkan kami juga Bagaimana kami nak buat amal hanya untuk redha engkau? Kami tak mau hidup untuk orang, letih kalau kita hidup untuk orang. Kami tak mau buat untuk manusia, untuk pujian orang, penghargaan orang, untuk dapat duit, jadi kaya, buat jadi masyhur, buat supaya kita disanjung, supaya kita mati ramai orang datang. Tak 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 kita buat an'am ta'alayya wa tardahu. An'am ta'alayya wa 'ala wa an'amala salihan tardahu. Hanya buat untuk Allah sayang. Aslihli tarudahu wa fi zuriyati. Ya Allah baiki diri aku wa fi zuriyati kutunan zuriat aku. Ha ni baca doa lah 15. Masya-Allah. Ustaz kalau kalau perantau jauh. Kalau dah sedar hati macam dah mati ha, Kesedaran tu tanda Allah masih sayang Jadi selagi kita sedar kita jauh daripada Allah Hati dah mati tu tanda Allah sayang Jadi doa dengan Allah Ya Allah saya nak jadi baik nak engkau sayang Doa dengan Allah nangis-nangis InsyaAllah Allah beri langkah seterusnya Pertama doa nangis-nangis Kedua mula langkah Pergi cari jemaah kat masjid Buat da'wah Cari jemaah-jemaah ah, itikaf Jemaah belajar ilmu Duduk sama-sama mereka Supaya hati kita bertambah dekat Cari kawan-kawan yang baik kawan yang baik dekat masjid kalau lelaki wanita cari program-program wanita kan dekat program-program kuliah kat masjid boleh untuk wanita-wanita ada program masturat taklim masturat ha, kan, pergi sama-sama insyaallah hati kita akan hidup dia kata wallazina jahadu fina lana diannahum subulana masih bermujahadah di jalan kami pastikan bukakan jalan-jalan hidayat Dua semayam pun tak larat. Tapi bila hidayat datang, bukan semayam fardu awal waktu. Tahajud pun tak tinggal. Dua pun tak tinggal. Quran satu juz satu hari. Cari baik orang. Jalan-jalan terendah penangan. Sibuk buat dakwah. Orang marah bergaduh siang malam. Dia sibuk bangun ke umat siang dan malam. Nangis pada Allah. Siang buat je dakwah. Kerja urusan orang. Ha, dia malam-malam malam nangis. Siang hari pujuk orang kepada Allah. Malam hari pujuk ya Allah. Tolonglah sayang orang-orang yang saya dakwah tadi. Jadi begitu. Mudah Allah terima. Ha, Masya Allah, mudah Allah terima. Ha, Nurizan Abdul Ghani. Macam mana nak anak 10 tahun jika tak nak solat? Ha, jadi, anak daripada kecil kita bawa sama-sama solat. Daripada, daripada kecil lagi. Papa solat, anak bawa sama-sama. Mak solat, awak tu bawa anak-anak perempuan. Kecil-kecil pun letak sejadah. Biar rumah jadi macam surau. Tapi, kalau dah 10 tahun, tak solat, kita rotan dia. Tapi, yang penting kat rumah, rotan-rotan jalan, dan gantung kat rumah dapat pahala. Tapi, yang lebih penting, Ha, tadi pun sangat penting dan sangat penting juga buat taklim kat rumah. Ha, Puan Nurizan, hidup ke amalan taklim. Beli muntakab hadis untuk tafadil amal atau kedua-duanya. Ambil, baca kat rumah. 5 minit baca Quran sama-sama anak-anak. Cek fatihah, contoh. Lepas tu buka buku hadis Nabi SAW, baca kalau puan buat 3 bulan, setiap malam jangan tinggal. Contoh 9.30 sampai 9.40. Kalau boleh 9.30 sampai pukul 10 malam. Atau pukul bila-bila lah ni saya punya cadangan. 9.30 sampai pukul 10. Buatlah masa 3 bulan. InsyaAllah anak tadi mesti jaga solat. kalau tak berubah juga, akak jumpa saya tanpa muka saya kuat-kuat. tapi saya check lah. Kalau baca seminggu sekali, kena tanpa balik semula. Tak saya gurau je. Tu tuan puan dah termasuk saya sendiri. Hidupkan amal taklim Mudah-mudahan Allah terima. Jadi masya Allah cukup lah tu tuan puan Kemudian Allah SWT sayang Saya minta maaf semua tak sempat jawab ni Ustaz Nurul Tihah Macam mana kalau hati dah keras penuh dengan dendam ha, Maafkan je doa Allah Ya Allah hati saya ni kotor Saya nak benci orang marah orang Saya pun belum sempurna Belajar maafkan orang Memaafkan orang Bukan membuat hidup orang jadi baik Tapi membuat hidup kita jadi baik Memaafkan orang Bukan sebab orang Tapi supaya Allah sayang Untuk Allah sayang bukan maaf Bagi nyawa kita pun tak apa Bukan maaf orang. Bagi nyawa kita pun tak apa. Apalah makna kita disayangi, dihormati, orang hormat kita minta maaf kat kita tapi kita tak disayangi lah. Allah uji kita dengan orang menyakitkan hati kita. Allah uji orang dengan mengumpat kita. Allah uji orang fitnah kita. Allah uji orang pandang buruk kita. Supaya memang kita buruk, memang kita tak baik. Betul dah Tapi kita bangun malam nangis Sebab umpatan orang kita maafkan Mana tahu sebab tu Allah masukkan kita dalam syurga Saya cakap untuk diri saya pertamanya Jadi maafkan orang Membenci orang bukan buat hidup orang jadi buruk Membenci orang membuat hidup kita jadi buruk Kita berdendam banyak sangka buruk pada orang Hidup kita bahagia Obat bagi segala penyakit hati Otak, minda kita, hati kita Apa dia sangka baik Sangka baik kepada semua manusia Dan obat yang paling besar Sangka baik kepada Allah SWT Kemuncak dia sangka baik kepada Allah Musnah sendiri satu orang Banyak sangka buruk pada orang Banyak fikir yang buk, Berfikir yang bukan-bukan Dan kerana dia buruk Mungkin kita pernah buat silap Kita pun sangka orang Buat silap yang sama macam kita juga Jadi Kita belajar maafkan semua orang Belajar maafkan semua orang Belajar sayangi semua orang Doakan semua orang Sangka buruk, sangka buruk ni Kemuncaknya orang hidup musnah Sangka buruk kepada Allah semua orang buruk Aku muncul sikit dia nampak Allah buruk Cakap bukan ya'udzubillah Cakap bukan-bukan Kenapa Allah buat macam ni Kenapa Allah uji begini Kenapa begini? Jadi orang beriman tak akan cakap macam tu Sebab dia tahu, Ya Allah, kau tak pernah silap Sempurna, cantik kejadian kau Yang kurang, yang lemah, yang daif saya La ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minaz zalimi Siapa ucap ni? Allah keluarkan daripada segala musibah Nabi Yunus kata Nabi SAW Saya baca apa yang Nabi Yunus baca Allah keluarkan daripada segala musibah Apa dia? Ya Allah Tiada Tuhan melainkan kau Maha suci kau Subhanaka ini kuntum sedangkan aku ni orang yang zalim. Ya Allah, biar kau jadi semua sempurna yang tak sempurna diri saya. Jadi memaafkan orang, membuat Allah sayang tak memaafkan orang InsyaAllah. insya-Allah. Tunda Allah terima. Berat nak ucap, berat juga nak kita fahami. Tapi itulah hakikatnya. Dia telah dibuat oleh Nabi SAW dan sahabat. Mereka memaafkan orang. Walaupun ketika kutip mayat di Uhud, hati mereka telah maafkan si pembunuh mereka. Bahkan mereka berperang, mereka berjuang, berjihad, berdakwah selepas tu Hanya kerana perintah Allah, bukan kerana dendam mereka. Bukan kerana dendam mereka. Ustaz, apa amalan paling senang untuk dekat diri dengan Allah? Nabi SAW, Nabi, apa amalan paling afdal? Nabi kata, solat di awal waktu. Nurul Syahdina. Solat waktu atim Ustaz ustaz jika si, tak melawat ibu saya Sedangkan saya si, dibesarkan orang lain Jadi insya Allah lawat je ibu dapat pahala Allah sayang ha, Masya ustaz cek ketenangan Doa dengan Allah Allah sayang Mudah-mudahan Allah beri bahagia tenang ha, Masya Mudah Allah Mudah-mudahan Allah SWT Terima kita semua Syima sabri ustaz ada tak doa Kasih sayang suami isteri Baca surah Al-Furqan ayat 74 Al-Furqan ayat 74 Suami boleh baca, isteri boleh baca Allah akan beri pasangan kita menjadi penyejuk mata dan pasangan kita nanti ataupun yang dah ada ni pasangan tu menjadi imam Menjadi pemimpin kepada kebaikan supaya kita boleh masuk syurga Masya Allah Al-Furqan ayat Al Al 74 untuk kakak tadi yang tanya Nurirah, Nurirah Ustaz aku doa untuk suami saya jaga solat Kau rumah buat ta'lim ta rumah Buat ta'lim ta cari waktu Insya Allah suami solat Suami tak nak duduk biar dulu mula dulu dengan anak-anak Pelan-pelan doa Malam-malam dua rekat semua subuh nangis Ya Allah suami saya tak solat Saya sedih macam mana saya nak hidup suami saya tak solat Tolong beri suami saya solat Nangis kat Allah Sampai Allah kesian Sayang kita dan kata lain Allah sayang Allah beri suami solat Buat nangis Solat waktu ketiga banyak hikmat dia Banyak hikmat Pijat kaki baik hadis. Suami tak kena pijat kaki bang Saya sekali tengok suami Tengah lembut Manja-manja abang Saya sayang abang Bang jom solat Tak kisah, saya Macam mana-mana Jom solat bang Jadi imam mentah siada Abang jadi imam Biar dia menggeletar sikit jadi imam ha, Saya sekali kena terus terang Pertama menangis semalam Kedua buat talim Saya sekali Terus terang Hikmat Lepas hikmat penat-penat Tanya kenapa baik sangat ni Nak ajak abang solat ha, Begitu lebih kurang Saksip Ustaz Bomba Ustaz macam mana suami Mau buat ahliah kita Buat ibadat ha. Ustaz share tip man. Jadi nak ajak ahliah kita Sama-sama buat baik Buat talim rumah Lepas talim mesyuarat apa kebaikan nak buat Beli buku hadis Baca kat rumah Tu asas dia InsyaAllah bila buat Hati tenang Kalau cakap kadang Memang sini Bergaduh laki bini ni Cari ayat Quran untuk suami Suami cari ayat Quran tu isteri Isteri cari suk kaji eh. Buka apa benda Nak bagi lelaki aku ni Yang suami pula cari Kat Facebook Ustaz Ibi Liu. Apa nak baik Isteri, isteri pula cari Jadi dia jadi gaduh Niat pun salah Kita bukan cari salah Siapa-siapa Hidup kita nak berjuang Buat dakwah masuk syurga Jadi Yang buat talim rumah Tali rumah ni baca Ibu letak tanda Supaya tak pilih-pilih Tak nampak macam nak kena Kadang-kadang saja cari ayat kena al Quran tak bersalah Yang bersalah kita dua Hati dua-dua kotor Dua-dua orang baik-baik Tapi baca dua-dua baca Quran Tapi bergaduh tak ingat orang Tak ingat akhirat Jadi ayat Quran tu tak salah Pernah sama Nabi orang berdebat ayat Quran Soal lagi baca ayat Quran Nabi SAW telah tegur kedua-duanya ha, Nabi SAW kata kenapa Nabi dua-dua salah Dua-dua lagu-lagu ayat Quran Dua-dua baca Quran Baca Quran Baca Quran Nabi kata bukan tu Quran diturunkan Bukan tu tujuan Quran di Quran diturunkan Quran diturunkan bukan untuk membela diri kita Atau menegakkan apa yang kita percaya Atau menegak Quran untuk kita bawa dalam hidup kita Amal dalam hidup kita Pimpin orang lain kepada Quran itu sebenarnya Mudah-mudahan Benar Allah SWT terima Cukuplah Tuan Puan Mudah-mudahan Allah telah terima Allah sayang Tuan Puan Mudah-mudahan Allah beri Tuan Puan bahagia Masuk syurga Nak surat Liliya Syahira Ustaz Life Ustaz doakan Zuriat Apa boleh ulang semula Surah Al-Anbiya Al-89 Ilyas Syahira Al-Anbiya Al-89 Nabi Zakaria Doa 70 tahun Dia umur 30 Isi 20 Dia baca dalam surah Maryam 1 sampai 10 Dia doa Ya Allah saya dah tua Isi mandul Saya rambut dah beruban Tulang dah lemah Tapi saya tak putus asa dengan kau Antara doa dia Al-Anbiya 89 Rabi la tazarni fardau wa anta khairul warisin Wahai Allah Tuhan aku La tazarni Jangan biarkan aku tak ada uzayat. dan Tanpa pewaris Wa anta khairul warisin 70 tahun doa dia kata Wa anta khairul warisin Engkaulah sebaik-baik yang memberi waris Engkaulah sebaik-baik yang memberi waris Tuan-tuan nak tahu doa ni boleh tengok kat Kalau tuan-tuan ada Instagram ha, Tengok kat Instagram saya type JAB Liu Saya ada Kan 58 saat je boleh buat video tu Ni memang saya bagi doa-doa Pindik-pindik -doa tu Boleh klik banyak-banyak kali Boleh dengar-dengar Ada -dengar. ha, tengok-tengok Tengok doa Dalam buku doa lagi cantik lah Tapi untuk belajar dengar saya, Setiap hari saya kongsikan doa-doa Dekat Instagram saya Bukan saya nak tuan tuan boleh follow Instagram saya Abit Liu ha, Kat situ kongsikan Abit Liu punya Instagram Nanti tuan-puan setiap hari saya kongsi doa ha, Kerana doa yang sama saya ulang balik Yalah saya pun tak banyak sangat doa tahu Baru-baru belanja juga ada kata Ibu-ibu doa ni Saya baru berapa puluh je doa Saya ulang-ulang je tuan-puan dengar InsyaAllah habis je tuan-puan dengar ikut Instagram tu ha, Tuan-puan memang banyak doa daripada saya lagi lah Jadi mudah-mudahan Allah SWT terima kan Instagram Abid Liu Tuan-puan nak dapat doa-doa tadi Saya ada share dekat situ Dan juga ada buku doa yang saya jual tu Tuan-puan dapatkan Package buku doa tu RM5 je buku doa kuning tu Manzil ayat munjian, ayat ayat tu RM5. Ha tu pun boleh dapat. Ha, WhatsApp 0132984984. Saya bukan saya berniaga memang saya tolong jual lah. Ha, 013-2984-984 Ya cukuplah tuan puan Allah sayang tuan puan beri bahagia sampai syurga Anak soleh soleha Jemput datang keluarga sunnah 7 Oktober 2017 Track KL Dan program Pro Kit Dan team building Semua tuan puan boleh jemput 013-255-6423 Wabilahi taufiq wa lehidah Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh Tuan puan niat bangun tahajud Baca doa tidur Baca tiga kul Sabu kat badan Allah jaga sampai pagi Kemudian bangun tidur Ruat Bukhari Baca subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Allah akbar Istighfar Allah kata tengok hamba aku Bangun dia puji aku Kemudian dia minta ampun Aku ampunkan dia Apa saja hajat dia Aku kabulkan Bangun tidur terus puji Allah Tasbihat ha, Kemudian ha, ambil pandang langit rabbana khalaqta hadza batila subhana fakina azaban nar subuh berjumaah kat masjid so hari Ahad banyak kuliah-kuliah kat masjid ha, ada bayan dekat masjid mana-mana ha, masjid ni datang pagi minggu pagi Ahad banyak bayan-bayan tuan pun pergi dengan kuliah bayan-bayan tazkirah ceramah ha, datang kat masjid mudah Allah terima bilahi taufik dan salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh Instagram tadi Abid Liu ha, yang tanya bawa tanya bawa terbaca